né? O canguí. Ótimo, comida. Copia aquí, ¿eh? Bây giờ bị làm tốn học đi. Cả đạo tí này bị thế nó không? Như bán này mà. Premium high dia. Dia bagi kat situ dah ambil dua. Ni lah satu premium. Ya, tu dia tu. Ni. Ha tu sama je. Berapa satu tu? $85. Dia bagi satu tu apa? Ni. Maaflah kak nah. Ada yang lemah. Tak lemah. Oh, lemah ni. Kalau dia rapuh pagi tu. Tak boleh. Okey. Macam mana? Mana? Ni. 30 55.